Datuk, your comments on Muhyiddin being elected as the 8th Prime Minister. Saya akan bersama dengan rakan-rakan daripada Parti Harapan. Kita sedang mengumpulkan bukti-bukti daripada SD dan kita akan kemukakan kepada Tuan Baginda Yang Berbahagia. Kita merasakan bahawa dari hak kami dan berusaha, dan kita yakin bahawa angka itu akan kami cuba buktikan melalui SD atau sokongan yang telah diberikan kepada Tuan Dr. Mahathir Mohamad. So itu proses yang akan kami lakukan. So you are going to appeal the decision? Kita akan cuba untuk mengadakan syarat pada petang ini. Sekarang saya akan pergi ke Yayasan Bukhari PH meeting, dan kita akan melihat segala peraturan dan saluran perlembagaan untuk kita kumpulkan kembali kepada Seri Paham kita yang berkata. Dan Rashid? Sekarang? Di mana? Datuk, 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 maksudnya apa PH yakin SD yang dikemukakan kepada istana tu melebihi daripada apa yang kami sedang kumpul pada hari ini? Kami yakin bahawa kita punya apa yang cukup. Magic numbers.